Bab ni akan menceritakan tentang solat Salat Jumaat Hukum hakam tentang salat Jumaat Yang disebut dalam hadis-hadis yang akan kita temui nanti Secara umumnya Semua orang tahu Hari Jumaat adanya salat Jumaat Tak ada orang yang engkar dalam hal ni Bahkan ijma' wajib semayang Jumaat Walaupun ada sebahagian kitab menyebut ada kaul di dalam uh, Malik yang minoriti yang menyebut oh, ia merupakan uh, sunat muakkad dan seumpamanya tapi ini sangat lemah untuk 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 diterima kerana kita semua membaca ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'u ila zikrillahi wa dzarul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun ta Wahai orang-orang yang beriman apabila diseru kamu pada hari Jumaat nu dia salah diseru kepada salat pada hari Jumaat fas'au ila zikrillah bersegera kamu kepada mengingati Allah wazarul bay' kamu tinggalkan jual beli Jadi ada dua benda dengar azan Jumaat kena tinggal jual beli Azan Jumaat yang dimaksudkan itu apa azan jumaat yang mana ketika khatib telah naik ke mimbar. Karena itu azan yang asal. Dengar azan itu tak boleh jual beli. Haram bagi mereka yang terbabit dengan kewajipan menunaikan jumaat. Walaupun mungkin kalau dia beli tu dia kata tak apa aku beli pun aku sempat lagi pergi syarat melarang tak boleh stop masanya bukan masalah solat saja kau hadir untuk mendengar khutbah jumaat kalau ada orang yang tak terbabit wanita dia pergi kedai pergi beli barang di kedai wanita juga yang jual mereka semua tak wajib jumaat tak mengapa tapi kalau wanita tu pergi beli di kedai yang meniaga tu orang lelaki yang wajib Jumaat tak boleh dan wanita tu tak boleh juga beli kerana itu bersekongkol dengan perbuatan dosa setelah orang azan Jumaat tak boleh pergi melainkan satu orang tu katakanlah dia musafir dalam perjalanan dia tak wajib Jumaat Tapi dia juga kena tahu Kalau dia pergi beli di kedai tu Kedai tu mungkin dia wajib Jumaat Dia tak boleh bersekongkol Melainkan dia beli sama-sama dia Di dalam perjalanan Yang kedua-duanya musafir Dengar Kena pergi Ini titah perintah Allah Wazarul bay' tinggalkan jual beli. Bererti pada hari Jumaat boleh ada jual beli. Kau tidak macam mana nak tinggalkan? Bererti pada hari Jumaat tak ditutup kedai. Kau tidak macam mana nak datang perintah tinggalkan jual beli. Kalau dah memang daripada pagi dah tutup sebab itu di dalam mazhab Malik disukai supaya hari Jumaat tetap ada urusan jual beli supaya sama dengan ayat ini. Jangan ditutup, jangan dijadikan hari yang tidak bekerja. Zaman dahulu kita kena faham, ini memahami teks dan memahami teks dan konteksnya memahami nas dan macam mana nas itu berada pada zaman itu pada zaman Nabi tak ada hari cuti tak ada bukan ada hari orang pergi kerja pejabat hari Sabtu cuti hari Ahad cuti ke hari Jumaat tak ada semua orang kerja orang yang kerja ladang dia kerja ladang orang yang berniaga mereka berniaga cumanya Quran datang memberikan arahan pada hari Jumaat bila dengar azan pergi stop kamu pergi salat itu saja tak ada titah perintah agama Islam menyuruh bercuti hari Jumaat tak ada bahkan kalau ikut dalil tu agama Islam membenarkan buka kedai pada hari Jumaat sebab itu dia kata wazarul bay' tinggalkan jual beli pada hari zaman itu tak ada semua orang dengan kerja dia nak cuti rehat hari apa pun dia cuti ikut dia saja kemudian manusia hidup dalam keadaan yang baru ada sistem ramai orang bekerja pada zaman ini dan sama ada kerajaan ataupun swasta ada hari dia yang kerja dan ada hari cuti Agama tak kata kita kena cuti hari apa? Ada tak kata? Itu soal pentadbiran. Terpulang satu orang nak cuti hari apa. Kalau ada orang kata agama menyuruh cuti hari Jumaat? Tak ada. Datangkan satu nas, tak ada. Cuma nya pemerintah apabila dia bertindak dia mesti fikir kesan daripada keputusan-keputusan pentadbiran yang dia buat kita ambil contoh negeri seperti Perlis ini apa jadi kalau cuti pada hari Jumaat kita ambil contoh negeri seperti Pulau Pinang mana? apa jadi kalau cuti hari Jumaat saya sebut apa jadi ada orang kata kalau cuti hari Jumaat senanglah mereka nak membanyakkan selawat pergi ke masjid ramai-ramai pada pagi itu satu andaian tapi andaian kedua mungkin ramai orang semayan Jumaat daripada pekerja-pekerja kilang dan pejabat kerajaan kerana mereka segan tak pergi semayan Jumaat kerana bas hantar semua kawan-kawan pergi mereka tak penting tapi kalau cuti mungkin mereka tidur di asrama mereka mereka tak datang mungkin jadi kerajaan kena pilih yang mana lebih menunaikan maksud hadir Jumaat diperleh umpamanya kalau cuti hari Jumaat dia pergi siam kalau dia pergi siam berarti mereka musafir bila musafir tidak wajib Jumaat maka mereka asyik tak mendengar khutbah jumaat betul tak cuti saja hilang kerana zaman ni berbeza zaman dulu tak berlaku sebab orang boleh cuti hari yang dia pilih sekarang ni orang bila nak buat apa-apa urusan peribadi banyak tertumpu pada hari cu cuti kalau cuti pada hari jumaat orang bermusafir maka orang yang bermusafir itu lebih ramai dibandingkan orang yang hadir untuk solat Jumaat. Saya tak kata orang, oh, dia kata musafir memang tak payah main Jumaat. Jadi tak menunaikalah maksud yang kau kata supaya orang datang Jumaat itu. Kalau itulah yang terjadi, maka pertama tidak ada dalil, kedua itu bukan mencapai maqasid. Bukan mencapai tujuan. Dan tak logiklah kalau itu nak dikatakan perjuangan Islam. tanda sangat dangkal di dalam berfikir dan sangat dangkal dalam pengetahuan keagamaan kena tahu realiti yang berbeza sebab itu ada hal yang hatta pada zaman nabi umpamanya saya sebut pada zaman nabi nabi tak bagi pemerintah menetapkan harga barang Allahu wal musayr tapi tak benarkan tas'ir. Allah yang menetapkan harga. Sahabat mengadu tentang harga barang naik turun, Nabi tak tetapkan. Dan Nabi tak mau apabila kembali pada Allah, baginda menzalimi sesiapa kerana menetapkan harga barang. Tapi pada hari ini, jika pemerintah tak menetapkan harga barang, ramai orang yang dizalimi. Harga ayam mungkin melambung. Harga daging mungkin melambung. Kerana peniaga pada zaman Nabi, kenaikan harga barang berlaku secara natural disebabkan keadaan pasaran. Keadaan barang. Dan peniaga-peniaganya pada umumnya soleh. Peniaga kemudian mengambil kesempatan. Maka, Hatta Ibn Taymiyah rahimahullah menyatakan, boleh pemerintah menetapkan harga barang jika peniaganya tak lagi macam zaman Nabi saudara-saudari sekalian tuan-tuan perempuan Agama ini dalam soal-soal yang seperti ini Menyuruh kita bijak berfikir Sebab itu nak memperjuangkan apapun Hendaklah faham dimensi Realit Nas realiti nas konteks yang ada bagaimana sudut-sudut yang boleh dipaham pada keadaan kehidupan manusia ini. macam saya sama sebut dulu kalau bapa memaksa anak perempuannya kahwin dan mengawinkan anak perempuan yang seorang mungkin secara majoritinya dia akan kahwinkan dengan orang yang memang layak kerana dia sayang pada anak dia mereka soleh tapi kalau zaman ini mungkin dibenar bagi kuasa pada bapa kahwin ke anak perempuan dia sesiapa yang bapa setuju walaupun anak perempuan tu menderita tak setuju mungkin dia akan kahwinkan dengan orang yang dia berhutang dia akan kahwinkan dengan apa-apa kepentingannya maka wali mujbir yang disebutkan itu dengan kuasa yang dia ada pada zaman dahulu dan kuasa pada zaman ini hendaklah mempunyai perbezaan pemerintah Ahli-ahli yang memfatwa Mesti melihat keadaan yang berbeda Baru kita boleh faham Perbezaan zaman dan tempat Kadang-kadang mengubah Atau menjadikan fatwa itu berbeda Wallahu ta'ala